suka juga sebab tengok dia kan cantik, dia ada feature semua yang ramai orang nak tapi ramai tak dapat except me. Alright, so jangan jelas. So kalau you tengok video ni baby, senyumlah luas. Okay, so sebab tu kan kita ada share same passion, which is we both are adventurous, we like to travel. And then kita suka do outdoor things. Frekuensi dia sama kan, dia frekuensi ni tune sama, so tak ada masalah. So features dia ada, qualities yang dia ada tu memang qualities which is I've been looking for. I suka kat dia sebab dia penyayang. Lepas tu dia pandai buat kerja rumah. Lepas, tapi dia tak pandai masak. And one time I terfikir macam takkan tak ada quality yang tak bagus langsung. So I pun ajak dia pergi holiday kat Bali. Time tu I test dia lah. I nampak lah dia ada sifat pemarah, which tak keluar lagi time tu. Tapi maybe one day tu keluar. Lepas tu lama-lama bila dah dengan dia, macam nampak lah dia very bertanggungjawab. And dia marah tu ada sebab lah. I boleh share apa-apa, right? It's not something yang you ada benda you cerita untuk cerita dia. She's my everything. She's my best friend. And I nampak dia boleh hidup dengan saya lama. And I wish dia nanti boleh jadi ibu kepada anak-anak saya nanti. And that's why I rasa saya nak dia, saya nak hidup lama, selama-lamanya dengan dia. I love her so much. Encik Kamal Farid bin Muhammad Nor. Saya. Aku nikahkan, aku kahwinkan akan dikau, akan anakku Nadira binti Muhammad Azmi dengan izinnya, dengan mas kahwinnya RM22.50 tunai. Aku terima nikahnya dengan mas kahwinnya RM22.50 tunai. Okey, Nadi. Alhamdulillah. Okay. Rasa macam baik sikit. Which is I rasa I ada tanggungjawab lah untuk jaga suami I, jaga feelings dia, pentingkan dia daripada kawan-kawan I. And yelah, dengar apa dia cakap. Sebab dia pun dah nasihat yang sekarang dia pun tanggung untuk dosa. Lepas tu dia tanggungjawab, dia besar untuk I, jaga I. Sebab tu I rasa touch. Sekarang ni kita orang macam bercinta sekejap je. Sebab kita orang dah kenal lama, tapi kita orang bercinta sekejap je. So sekarang ni untuk kita orang macam build up balik macam your goods and your bad, and to merge it together into one, bagi yang macam bagi neutralize all the negative things among us and strengthen our relationship. Macam tu lah. And ada anak. Sayang. Yes, baby. So, hari ni kita dah jadi husband and wife. Apa yang rasa? Hari ni rasa excited. Setelah berapa lama berpenat lelah, bertungkus lumus, berperih jerih, tersusah sangat ya. And finally today, 1st of May 2015, we are married. Married kata dia. Dah halal dah hubungan kita. Dah halal lah. Dah tak payah nak. Since kita dah kahwin ni, first date kita, saya harap jagalah hubungan kita ni semoga berkekalan. Macam mana nak berkekalan, jangan pernah buka hati untuk orang lain langsung pun. Percaya kat aku. Bila tak buka hati, tak buka ruang, nanti tak adalah ruang dan hati tu dekat pihak-pihak yang lain. So jaga perbatasan. Like I said, tu je. Kalau tak ada, kena jaga semua tu. So sampai ke jam lah. Okay, boleh buat tak? Boleh. I love you.
Okay, I pun nak pesan benda yang sama lah kat boy. Sebab dulu kalau I jalan kat shopping mall, I seorang orang pandang I. Sekarang I jalan kat shopping mall, dua orang orang pandang dia. So siapa yang tarik dia? Perhatian siapa? So selalu je perempuan pandang dia. So dia pun kena lah jaga benda tu. Kena lah behave. Trust tu is the most important thing in relationship lah. In any relationship, trust is very important. So I think we have to keep up to that. Itulah. So kalau tak ada apa-apa, kita nak carry on. Okay, boleh kan? Boleh tak? Boleh tak? Tak tahu camera boleh tak? Okay, bye.